Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Ini satu perkongsian berkaitan dengan status Peringatan Nasional dan SG4. Seperti yang kita tahu, SG4 adalah sebuah syarikat dan juga penasihat yang mengetuai sebagai kepala penasihat adalah Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dikatakan PAS telah menggunakan pengalaman yang hebat Tun Dr. Mahathir Mohamad untuk membantu SG4 ini berjaya. SG4 adalah gabungan ataupun syarikat yang melibatkan empat buah negeri tadbiran PAS. Jadi saudara-saudara, persoalannya adakah PAS membawa PN di dalam SG4 ataupun PAS sebenarnya bekerjasama dengan Mahathir bersama dengan SG4 untuk menang PRU 16 nanti. Nah, saudara-saudara, satu perkongsian daripada Syahbudin bertarik 4 September. SG4 platform untuk angkat PAS duduki kerusi PM. Itu menjadi satu persoalan. Topik mengenai SG4 kembali menjadi tajuk perbualan. Masyarakat berikutan gabungan tidak rasmi melibatkan empat negeri ditadbir PAS itu mengadakan perjumpaan yang dinamakan Sidang Kemuncak SG4 di Bangi, Selangor. Paling diperbualkan ialah apabila Tun Mahathir selaku penasihat gabungan itu mengumumkan penubuhan sebuah syarikat SG4 Group Sdn Bhd untuk Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis berkongsi kekayaan sesama mereka. Menurut Tun Mahathir, menerusi syarikat tersebut, setiap negeri berkenaan akan memiliki saham dan ekuiti yang sama rata. Buat ketika ini, fokus yang ingin ditumpukan melalui syarikat tersebut ialah membangunkan industri nadir bumi atau REE sebagai sumber kekayaan. Jadi, REE ini bukan ada sama rata di setiap negeri. Satu negeri mungkin lebih daripada negeri lain. Justru dengan satu syarikat ini, kita agih segala hasilnya secara saksama untuk setiap negeri, menikmati kekayaan yang sama rata. Demikian jelas Tun Mahathir. Apa yang terlihat di sini PAS melalui penguasaan di empat negeri itu jelas mahu memanfaatkan pengalaman dan pengetahuan Tun Mahathir. Ia bukan saja untuk kepentingan rakyat, tetapi matlamat lebih besar ialah untuk memperlihatkan PAS sebagai sebuah parti politik yang berkemampuan dalam soal pentadbiran dan memberi kesejahteraan kepada rakyat. Dengan kemampuan yang ingin diserlahkan itu, PAS tentu saja ada cita-cita lebih besar daripada sekadar mentadbir negeri. Cita-cita lebih besar itu tidak lain ialah untuk mengetuai pentadbiran negara dan meletakkan pemimpin PAS di kerusi Perdana Menteri. Sebab itu, SG4 ini tidak semudah diucapkan untuk menjadi kenyataan. Tetapi, daripada sudut politik, tempo PRU 16 hanya kira-kira 3 tahun saja daripada sekarang dan PAS tentu melihatnya sebagai peluang terbaik untuk menggapai cita-cita mereka. Ini bermaksud dengan bantuan Tun Mahathir, berdasarkan PAS, kini telah berjaya menguasai 4 negeri dan memiliki jumlah kerusi parlimen terbesar. Matlamat mereka seterusnya ialah untuk tidak terlepas daripada mengepelai Putrajaya selepas PRU 16. Sebab itu, SG4 tidak bergerak bersama PN atau membawa sekali PN bersamanya, walaupun PAS adalah komponen PN yang diketuai Muhyiddin. Bermakna, PAS sekarang bergerak dalam dua kumpulan menjelang PRU 16 akan datang. Satu bersama PN yang diterajui Muhyiddin dan satu lagi melalui SG4 yang diketuai Tun Mahathir. Walaupun PAS tidak pernah mengenepikan atau menolak sama ada Muhyiddin atau Hamzah sebagai calon PM, tetapi SG4 adalah platform untuk PAS terus ke depan dan untuk memenangi lebih banyak kerusi pada PRU 16. Nah, saudara-saudara, paling menjadi persoalan adalah adakah PAS sebenarnya mempunyai satu lagi talian hayat bukan bersama Perikatan Nasional. Adakah PAS mampu menang PRU 16 nanti tanpa bantuan Perikatan Nasional? Adakah dengan ini PN akan bubar? Muhyiddin Hamzah dan semua pemimpin PN yang bukan daripada parti PAS akan digulingkan? Itu menjadi persoalannya.
Peranan Tun Mahathir yang paling penting ketika itu ialah juga untuk meyakinkan Sabah dan Sarawak untuk menerima kepimpinan PAS. Selepas PRU 16 nanti, apabila PAS lebih unggul dan angka kerusi parlimen yang mereka miliki jauh lebih besar, ditakdirkan Tun Mahathir masih diberi kesehatan dan umur panjang oleh Tuhan ketika itu, disitulah PAS akan diposisikan untuk mengetuai sebuah kerajaan campuran yang baru bagi mentadbir negara. Jadi saudara-saudara, dalam politik apapun boleh berlaku. Adakah Hadi Awang akan mencalonkan terus Mahathir sebagai PM sekali lagi? Ataupun Hadi Awang sendiri jadi PM sekiranya PAS dan SG4 berjaya? Jadi saudara-saudara, apa komen Anda? Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Tuan-tuan bapak yang amat dihormati, terima kasih karena setia dan terus bersama dalam channel ini. Selamat datang, admin ucapkan kepada yang baru di dalam channel ini dan selamat bergabung. Saudara-saudara, baru-baru ini kita dikejutkan dengan satu isu ataupun satu berita yang melibatkan nama Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi. Lagi-lagi kita dengar nama Sanusi menjadi buah mulut orang. Dan yang terkini berkaitan dengan Sanusi kawin dua ataupun perkawinan keduanya, ini satu berita yang pasti menggemparkan penyokong-penyokong PAS dan juga peminat-peminat politik tanah air. Perkongsian daripada Malaysia Kini bertarik 5 September. Sanusi gambarkan poligami macam tukar berus gigi menurut Maria Chin. Saudara-saudara, adakah setakat ini Sanusi memberikan satu contoh ataupun satu teladan yang baik sebagai pemimpin tertinggi PAS sebagai menteri besar di Kedah? Bekas ahli parlimen PKR Maria Chin Abdullah membidas kenyataan menteri besar Kedah Muhammad Sanusi berhubung isu poligami. Maria merujuk kepada kenyataan Sanusi yang berseloroh bahwa dia mempunyai dua lagi kuota ketika mengulas isu perkawinan keduanya. Kenyataan Sanusi memberi gambaran bahwa lelaki boleh berpoligami macam menukar berus gigi mereka. Malangnya, ini seolah-olahnya pandangan yang dipegang oleh pemimpin, kata aktivis hak wanita itu dalam kenyataan. Bekas ahli parlimen Petaling Jaya itu menyifatkan, kenyataan Sanusi mengejutkan bagi seorang menteri besar. Jelas Maria, perbincangan terhadap amalan poligami tidak harus melupakan hak-hak yang disediakan pada pada seorang istri yang terlibat dalam perkawinan berpoligami, dan seorang suami mesti bertanggung jawab dan menunaikan segala kewajiban yang ditetapkan oleh undang-undang dan hukum Islam. Maria turut memetik kenyataan timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man pada November tahun lalu yang mencadangkan supaya ada dasar memberi sokongan moral kepada wanita bujang lebih 30 tahun untuk berkahwin poligami. Beliau, Tuan Ibrahim, mendakwa terdapat 8 juta wanita yang belum berkahwin dan poligami adalah jalan keluar bagi perempuan menurutnya. Saudara-saudara, adakah dengan ini memberikan impak yang baik kepada PAS terhadap Sanusi sendiri ataupun sebenarnya ini akan memberikan satu kesan yang buruk kepada PAS dan Sanusi? Apa pula komen Anda?